Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN menyiasatkan penambahan 10% bayaran balik pinjaman menerusi kaedah debit terus. Menurut pengerusinya, Datuk Samsul Anwar Nasarah, menerusi kaedah yang mula diperkenalkan tahun lepas, 1.97 peminjam memperoleh kemudahan bayaran balik menerusi akaun semasa mahupun akaun simpanan yang disediakan 17 bank terlibat. Bayaran balik melalui debit terus dapat memastikan bayaran balik dilaksanakan secara konsisten setiap bulan selain melayakkan peminjam menikmati diskaun 10%. Baiknya melalui apa yang kita panggil direct debit online ini ialah kemudahan untuk membuat simpanan SSPNI. Ini penambahbaikan. Kita telah pun lancarkan program ini pada 2 November 2016 dahulu setelah beberapa lama kita laksanakan kaedah ini, kita melihat dari segi perkembangannya, kebaikan, dan kita buat penambahbaikan. Dan hari ini sebenarnya adalah pengumuman kepada penambahbaikan sistem yang telah kita buat sebelum ini. Beliau melancarkan kaedah debit terus menerusi dalam talian di Kuala Lumpur. Dalam masa sama, beliau turut mengingatkan peminjam yang mempunyai tunggakan dan masalah jadual bayaran balik supaya membuat rundingan segera dengan PTPTN kerana kadar bayaran dibuat berdasarkan kemampuan kewangan peminjam. Kaedah ini juga boleh digunapakai oleh pendeposit Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPNI untuk penambahan simpanan. Melalui cara baru ini, PTPTN yakin sasaran kutipan bayaran balik pinjaman sebanyak 4 bilion ringgit tercapai.